Pemberian khas interim kepada Sabah dan Sarawak dinaikkan sekali ganda daripada RM300 juta tahun ini kepada RM600 juta tahun depan. Kenaikan itu diumumkan Perdana Menteri semasa mempengerusikan mesyuarat Majlis Tindakan Pelaksanaan Perjanjian Malaysia 1963 bilangan 1 tahun 2024. Dalam sidang media kemudiannya, Timbalan Perdana Menteri Dato' Sri Fadilah Yusof berkata, walaupun kadar itu disemak setiap 5 tahun, namun Perdana Menteri memutuskan untuk menaikkan pemberian khas berkenaan lebih awal. Jadi RM300 juta untuk setiap negeri dan kalau mengikut ini merupakan interim yang sekarang ni dari segi formula itu belum dapat dimuktamadkan. Dan kalau ikut interim ni review dia every 5 years. Tapi tadi diputuskan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk menaikkan kadar interim ini daripada RM300 kepada RM600 juta untuk setiap negeri. Mana sekali ganda kenaikan. Ini akan bermula pada tahun 2025. Menurutnya, sehingga kini terdapat 11 tuntutan di bawah platform rundingan MA63 telah diselesaikan.